Kani gade ke Patisi TV, bat pidang pek yaki kubor baman kasni. Haka jingja ke bas ngau syarkai. Kawai kalong kami kalau mensaujer nak Bynta ke Kpoh. Hadien bada Kurim Jong kahi ula thombo deka. Nak Tynrah nak Tari nak Bynta Jong Kpoh. Uni Kurim Jong kani kalong kami kebalatip kerteng kum kekong dari lang kurba. Udai yo balatip kerteng kum Tyngshain Rani ki besyong basa haka snom marbisu. Haka ni jingja ke belajar haka step Jong kani kesngi ublai balala. Kata haka santrik mentau naitung. Kani kalong kami kalau mensaujer bad nak liang ki bahaya yang hasam kila penkit na marmar sya civil hospital Shillong banyo ya jing sumar ke bekerke. Ban khamsha shusho alor kani jingja. Ke Patisi TV kelayor banyak keren kerpang baru SP Shillong City ubah Steve Renja. Regarding ketua kes kepada Kpoh bahak Kpoh juga mongap police station. Kerja kalau ba menin ke Polres Jim step. Kerana gue insiden gue jingja ba gue yang Kpoh marbisu pedeng senong maupun lun. Kadang-kadang kerja pedeng Shillong kata kaya. Ketung report long tambah long peniru ba kumga FIR bengi apat na bahaya juta itu kai. Ba tahu lok hajing syok kau yang untuk penuh step sampai jam step dah kawat udung ya dah lok. Jadi dah nata ialah dirupat nam tip ke aging sojong mengupat 2 bilor 4 bilor udung lah dia. Berangut kita dah apa aging syak semar. Tari dan syak semar. Baru tahu lok ru tambah hadu mata lok yang 4 lak ban family ban kami because bang dan haji stam. Baru bang long unconscious ada mentah. So doktor sangat baik apa hospital kita sama nek balak dan haji semari.